Salam sejahtera, nama saya Edlin. Bersama dengan rakan saya Bairani dan Densi akan membentangkan satu isu berkaitan dengan keseimbangan antara media sosial dalam era revolusi industri 4.0 dengan nilai-nilai Islam dalam pendidikan. Revolusi industri 4.0 adalah satu transformasi besar-besaran dalam berbagai sektor industri melalui teknologi canggih dan kecerdasan buatan AI. Revolusi ini menggabungkan dunia fisik, biologi, dan digital melalui teknologi canggih untuk mencipta cara kerja yang lebih efisien, fleksibel, dan inovatif. Media sosial merujuk kepada platform atas talian ataupun online bagi membolehkan pengguna untuk menyebarkan maklumat, pengalaman, dan idea secara mudah dan pantas. Laman web dan aplikasi membolehkan pengguna berinteraksi menggunakan teks, gambar, video, dan sebagainya. Ia membawa kepada perkembangan pesat penyebaran idea ke seluruh dunia. Peranan media sosial dalam pendidikan adalah membantu pengguna untuk belajar secara jarak jauh, mendapatkan sumber pendidikan dan dapat berkomunikasi dengan antara guru dan murid. Namun, adakah penggunaan media sosial ini memberi kesan positif ataupun negatif terhadap nilai-nilai pendidikan? Adakah penggunaan media sosial memberi kesan positif ataupun negatif di dalam bidang pendidikan? Suatu penciptaan ataupun inovasi itu mesti ada kebaikan dan juga keburukan dia. Begitu juga dengan penggunaan teknologi di dalam pendidikan, di mana perkembangan teknologi banyak membantu dalam dunia pendidikan, namun ianya juga memberi ataupun membawa beberapa keburukan. Dari segi positifnya, kanak-kanak akan terus mendapat akses yang lebih meluas bagi pengalaman pembelajaran luar bilik darjah, ataupun anak-anak tidak begitu bergantung kepada pengajaran guru secara semata-mata. Mereka juga boleh merujuk kepada laman sesawang pendidikan ataupun YouTube bagi memperoleh lebih banyak maklumat berkaitan dengan topik yang telah diajar di sekolah. Selain itu, ibu bapa juga boleh memperoleh lebih banyak maklumat berkaitan dengan topik yang telah diajar melalui YouTube ataupun Google. Ini kerana akses internet ataupun akses ini mudah didapati. Yang penting ada jaringan internet yang kuat lah. So semua maklumat mudah diperolehi. Dengan itu komunikasi antara ibu bapa dan juga murid-murid akan lebih mudah, di mana ibu bapa hanya menggunakan aplikasi WhatsApp ataupun Telegram untuk menyampaikan maklumat kepada ibu bapa ataupun berkomunikasi melalui WhatsApp. Mereka tidak perlu berjumpa secara face to face untuk menyampaikan maklumat. Proses penyampaian maklumat itu juga lebih cepat dan mudah. Namun jika tidak dimanfaatkan sebaiknya, ianya juga mendatangkan keburukan. Ini kerana kebanyakan isi kandungan yang dipaparkan di internet tidak dapat dipastikan kesasihannya. Ini kerana seperti yang kita tahu, medium teknologi komunikasi seperti internet tidak dapat dikawal oleh sesiapa, dan semua orang berhak untuk menulis atau menyiarkan apa-apa maklumat di dalam internet. Maklumat ini boleh mendatangkan bahaya sekiranya pelajar tidak membezakan antara maklumat
maklumat yang betul ataupun salah. Ini akan menjejaskan matlamat pembelajaran dan juga pengajaran daripada media sosial, dan karena sumber itu tidak betul sama ada, tidak pasti sama ada betul ataupun tidak. Boleh dikatakan pelajar juga menjadi tidak kreatif dalam memberikan idea-idea sendiri dalam menyelesaikan sesuatu tugas. Sebagai contoh, teknologi komputer telah menjadikan kerja-kerja penyalinan maklumat dengan begitu mudah dan hanya menggunakan arahan file dan seperti menekan copy and paste. Maklumat tersebut mereka dapat daripada orang lain dan mereka cuma akan copy dan paste. Selain itu, pelajar juga lebih menghabiskan masa yang banyak dengan komputer dibandingkan dengan meluangkan masa bersama keluarga. Okay. Mereka kurang bersosial dengan ibu bapa mereka ataupun keluarga mereka. Ini akan menyebabkan mereka ketagihan dan menyebabkan mereka kurang berminat untuk belajar. Mereka hanya menggunakan media massa sebagai bahan hiburan dan bukannya untuk mencari maklumat tentang pelajaran. Oleh itu mereka juga terdedah kepada budaya-budaya negatif yang terdapat di dalam media sosial itu sendiri. Dari segi cara bercakap, cara berpakaian, mereka telah dipengaruhi dengan budaya-budaya yang tidak baik. Oleh itu, apakah perspektif Islam terhadap penggunaan media sosial dalam pendidikan? Adakah ia dibolehkan ataupun tidak? Saya sangat tertarik dengan persoalan Edlin, yaitu apakah perspektif Islam terhadap penggunaan media sosial dalam pendidikan? Adakah ia dibolehkan ataupun tidak? Seperti yang kita semua tahu, yaitu Islam adalah agama yang mudah, di mana Islam tidak menentang penggunaan teknologi, terutama media sosial di dalam pendidikan. Tetapi ia menekankan agar ia digunakan untuk kebaikan dan tidak melalaikan tanggung jawab agama dan sosial. Media sosial adalah alat yang biasa di mana ia mempunyai banyak manfaat jika digunakan sesuai dengan ajaran Islam. Tetapi ada potensi untuk mendatangkan keburukan jika disalahguna. Oleh itu, Islam telah memberikan pedoman tentang bagaimana umat Islam hendak menggunakan media sosial sesuai dengan nilai syariah. Antara prinsip Islam dalam penggunaan media sosial adalah memanfaatkan untuk kebaikan dan kemaslahatan umat, di mana dalam Islam setiap perbuatan diarah untuk kebaikan. Sebagaimana hadis Rasulullah SAW, sebaik-baik manusia adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia lainnya. Hadis riwayat Ahmad. Ini bermaksud kita hendaklah menggunakan media sosial dengan sebaiknya untuk kebaikan. Prinsip yang kedua adalah berkenaan dengan adab dan akhlak, di mana Islam mengajarkan kita untuk berperilaku baik terhadap Allah dan berperilaku baik terhadap manusia. Hablum minallah, hablum minan nas. Kita hendaklah menggunakan media sosial dengan penuh adab, seperti menjaga bahasa, tidak menyebarkan fitnah atau kebencian, dan memastikan interaksi yang sopan, serta saling menghormati antara satu sama lain. Sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Ahzab ayat 21, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah itu adalah contoh ikutan yang baik. Prinsip yang seterusnya adalah tabayyun, yaitu
memeriksa sesuatu kebenaran maklumat itu sebelum kita menyampaikannya kepada orang lain. Islam telah mengajarkan betapa pentingnya tabayun sebelum menyebarkan informasi kepada orang lain. Allah telah berfirman dalam surah Al-Hujurat ayat 6, yaitu, "Wahai orang-orang yang beriman, jika datang kepada kamu seorang fasik membawa sesuatu berita, maka selidikilah untuk menentukan kebenarannya." Ini bermaksud kita hendaklah memeriksa kebenaran maklumat terlebih dahulu sebelum kita menyampaikan kepada orang lain. Prinsip yang seterusnya adalah dengan menjaga privasi. Ini bermaksud jangan sesekali menyebarkan hal-hal pribadi orang lain tanpa izin, di mana menjaga privasi orang lain adalah satu ajaran penting dalam Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul-Nya memerintahkan kita agar menjaga kehormatan diri sendiri dan orang lain, serta tidak mengungkapkan aib orang lain dan menyebarkannya melalui lisan maupun media lainnya. Sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang menutupi aib seorang Muslim, maka Allah akan menutupi aibnya di dunia dan di akhirat. Hadis riwayat Muslim. Hadis ini menunjukkan keutamaan menjaga aib orang lain dengan jaminan Allah akan menutupi aib kita. Prinsip yang terakhir adalah waktu yang berfaedah, di mana Islam menekankan pengurusan masa yang bijak supaya penggunaan media sosial tidak merugikan pelajaran dan ibadah. Bagaimana Allah telah berfirman dalam surah Al-As ayat 1 hingga 2, Bismillahirrahmanirrahim, "Wal asri innal insana lafi khusr." Demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian. Islam sangat menitik beratkan nilai-nilai yang baik dalam kehidupan. Oleh itu, setiap individu bertanggung jawab untuk menyeimbangkan antara media sosial dengan nilai-nilai Islam. Bagi menjaga keseimbangan antara media sosial dan nilai Islam, pertama adalah menetapkan niat yang benar. Dalam Islam, segala sesuatu itu dimulai dengan niat. Ini bermaksud segala apa yang kita lakukan itu tergantung dengan niat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya segala amal itu tergantung pada niatnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kita hendaklah menggunakan media sosial dengan tujuan yang baik, yaitu untuk menyampaikan ilmu, berdakwah, dan menyebarkan kebaikan kepada orang lain. Sebaiknya, hindarilah penggunaan media sosial untuk hal yang sia-sia atau yang bertentangan dengan ajaran Islam. Contohnya, riba dan fitnah, yaitu jangan sesekali menyebarkan fitnah dan meninggalkan komen yang negatif untuk merugikan orang lain. Jauhi konten yang melalaikan seperti hiburan yang tidak bermanfaat, perdebatan tanpa tujuan, dan hal-hal yang boleh menyebabkan iri dan dengki. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, di antara tanda kebaikan seseorang Islam itu adalah dengan meninggalkan apa yang tidak bermanfaat baginya. Hadis riwayat Tirmizi. Media sosial juga digunakan oleh para pendakwah untuk menyiarkan kandungan-kandungan yang berunsurkan Islamik seperti video, artikel, dan juga gambar yang mengandung nasihat serta maklumat agama. Selain itu mereka juga menggunakan media sosial untuk berinteraksi dengan para penonton seperti sesi soal jawab, memberi nasihat, dan motivasi. Dengan mengadakan forum, mereka juga boleh membincangkan secara talian tentang apa-apa topik yang mereka ingin bincangkan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sampaikanlah dariku walau hanya satu ayat. Hadis riwayat Bukhari. Dengan media sosial, setiap orang memiliki kesempatan untuk menyampaikan pesan kebaikan, walaupun sederhana, asalkan benar dan bermanfaat. Untuk tujuan pembelajaran pula,
um, para pendakwa boleh membuat tutorial dan mengajar pelbagai subjek melalui video, live stream ataupun platform e-pembelajaran. Okay, dengan adanya media sosial ini, kita juga boleh membentuk komuniti pembelajaran di mana para pelajar boleh berbincang dan juga bertukar-tukar maklumat semasa live streaming tersebut. Dalam surah Az-Zumar ayat 9, Allah telah menyebutkan keutamaan ilmu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Katakanlah, apakah sama bagi orang-orang yang mengetahui dengan yang tidak mengetahui? Menjaga adab dan etika di media sosial. Islam menekankan betapa pentingnya dalam kehidupan tentang adab, termasuk dalam dunia digital. Contohnya, bercakap dengan baik dengan menggunakan bahasa yang sopan dan tidak menyinggung perasaan orang lain. Allah berfirman dalam surah Al-Isra ayat 53 yang bermaksud, dan katakanlah kepada hamba-hambaku, hendaklah mereka mengucapkan perkataan yang lebih baik. Persoalannya, apakah langkah dan penyelesaian ke arah keseimbangan antara media sosial revolusi industri 4.0 dengan nilai-nilai Islam? Dan terdapat beberapa cara untuk menyeimbangkan antara media sosial dengan nilai-nilai Islam tersebut. Okey, antaranya ialah pihak sekolah ataupun universiti perlu mengajarkan kepada murid-murid atau siswa-siswi tentang cara yang betul untuk melayari internet dan maklumat-maklumat yang berpandukan kepada Islam, di mana mereka mesti mendisiplinkan diri mereka sendiri tentang apa-apa maklumat yang hendak diakses. Selain itu, pemantauan daripada ibu bapa itu sendiri amatlah penting, terutama sekali kepada kanak-kanak sekolah, di mana mereka perlu memantau apa-apa maklumat ataupun apa-apa layar yang mereka layari. Ibu bapa kena memastikan yang kanak-kanak mereka tidak melayari laman web yang tidak sepatutnya, dan berikan mereka pendedahan tentang ajaran-ajaran Islam yang banyak terdapat di dalam internet. Selain itu, para pendakwa mestilah menggunakan media sosial dengan sebaiknya, dengan menggunakannya sebagai platform pembelajaran yang lebih efektif dan mengajarkan tentang nilai-nilai Islam supaya para pelajar dapat belajar dengan lebih mudah dan mendapat maklumat dengan lebih senang. Okay. Para guru ataupun ustazah juga boleh mengonsihkan kisah inspirasi mereka di dalam media sosial, seperti menyebarkan cerita-cerita tentang orang yang mengamalkan nilai-nilai Islam di dalam kehidupan mereka untuk memberikan motivasi kepada orang lain. Okey, selain itu, semasa siaran live streaming, adakan sesi siaran langsung untuk ceramah, solat, berjemaah ataupun pembacaan Al-Quran yang dapat memperkukuhkan lagi ikatan antara ummah dan juga para masyarakat di sekeliling.
semasa membuat sesuatu konten ataupun live streaming, um, para pendakwa mesti memulakan hari ataupun ayat mereka dengan Al-Quran atau hadis yang boleh memberikan inspirasi yang dikongsikan di dalam media sosial itu. Ini dapat memberikan permulaan yang positif kepada para pengikut mereka. So, dengan contoh yang baik, orang lain juga akan terinspirasi dengan apa yang dilakukan oleh para pendakwa. Dengan itu, setiap kebaikan dapat disebarkan ataupun setiap ajaran dapat disampaikan dengan lebih mudah. Namun pantauan daripada ibu bapa, para guru, bimbingan daripada para guru amatlah penting supaya kanak-kanak ataupun murid-murid boleh menggunakan media sosial ini dengan sebaiknya. Dengan pendekatan yang kreatif dan bermakna, kita juga boleh menggunakan media sosial sebagai alat yang berkesan untuk memperkukuhkan nilai-nilai Islam di dalam masyarakat semua yang berada masyarakat di seluruh Malaysia. Platform pendidikan Islam membangunkan platform pembelajaran yang lebih sesuai dengan nilai Islam supaya pelajar dapat belajar dalam persekitaran yang positif dan produktif. Kesimpulannya, media sosial adalah satu alat yang sangat berkuasa di era revolusi industri 4.0 dan ia perlu digunakan dengan bijak sesuai dengan prinsip-prinsip Islam. Keseimbangan antara pemanfaatan media sosial dengan penerapan nilai-nilai Islam dalam pendidikan adalah kunci untuk menghasilkan generasi yang bukan sahaja cerdas dalam teknologi, tetapi juga penuh dengan adab dan akhlak.